we have learned last week on uh, the air properties air properties of air conditioning processes yang mana uh, to understand uh, what are the physical parameters what is the meaning of humidity the apa parameter humidity yang kita akan normally apply which is specifically specific, uh, what is meant by enthalpy and how to calculate it And then, of course, uh, most importantly, actually, is the temperature. Most importantly, temperature. Can, uh, physical property? have to understand the three parameters uh, temperature, which is dry bulb, wet bulb, as well as dew point temperature. Yeah. I'm loading slide to full screen. Uh, okay, so last week kita dah tengok on sensible cooling and sensible heating processes. Okay, so dalam analisis untuk air conditioning. Aja, aja. Uh, you all nampak ni slide ni? Nampak ke tak? Nampak sir. Alright, thank you very much. Okay, so kita revise sikit saja untuk the previous lesson for air conditioning. Uh, proses yang kita dah tengok ialah on sensible heating as well as sensible cooling. So untuk example number one that I have given you last week, uh, it is on cooling cooling process lah, sensible cooling. Dia kena faham apa maksud sensible meaning there is no moisture removal or moisture addition. Okay, cooling by uh, cooling coil. Cooling coil ni adalah satu evaporator lah okay, untuk yang akan apa, attach to a refrigeration system. So dalam analisis untuk air conditioning, sebagai contoh untuk example one ni, apa yang perlu dibuat ialah these two step dulu. Mass balance and then energy balance. And that's the first two steps. Mass balance untuk dry air and vapor. And then energy balance, you have to identify lah apa parameter energy yang masuk dan juga yang keluar. So in this case for sensible cooling, energy I masuk is uh, by the air inlet carry the energy the enthalpy carried by the air at the inlet state and then untuk energy out okay the energy carried out by the air at the outlet state plus whatever uh, heat that is being absorbed from the air okay, by the coolant inside the cooling coil qc uh, so normally kita nak carilah what is the cooling rate What is the cooling rate. So kita kena keluarkan dulu dia equations untuk or whatever analysis yang kita nak buat. So untuk process sensible cooling akan uh, you akan dapati that the process is uh, has, a, has a constant specific humidity. Okay. Constant specific humidity ni. Specific humidity 1 is equal to specific humidity 2. The reason because there is no heat apa sorry there is no apa moisture removal or moisture addition okay within the process during the process and then masa analysis yeah, untuk analysis yang sebenar apa yang kamu akan buat basically ialah untuk mencari properties lah okay, properties untuk dapatkan okay, kalau contohnya kamu nak kira qc okay, q.c ni maka you have to calculate what is m.a h1 h2 And then untuk dapatkan H1, H2, of course nak kena dapatkan specific humidities as well. Uh, so that is the step. Kena calculate, biasanya kena calculate PV dulu. Okay, untuk state 1, calculate pressure vapor. Okay, pressure vapor at state 1 so that we can obtain all the other parameters. Okay, PA, boleh dapat PV1, dapat PA1. Bila dapat PA, boleh dah boleh calculate uh, specific humidity as well as enthalpy. So, it is a repetitive step. Ini untuk mass flow rate, M.A1 kita calculate based on PV MRT relationship. Okay, PV MRT ya. Yeah. Ideal gas relationship untuk dry air. Bukan untuk vapor, buat untuk dry dry air. Okay, so, untuk state tu, the process is repetitive. Cuma kita dah tahulah, specific humidity 2 is equal, is equal to specific humidity 1. So the, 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 analysis for this case sensible cooling is simplified because specificity 2 is equal to specificity 1. So we can continue the flow of analysis dan dapatkan our, the parameter of relative humidity as well as the N enthalpy. Okay. So jawapan untuk sensible cooling is here 27.4 kilowatt. Jadi ini secara umumlah. Okay, the steps untuk analisis air conditioning. First one, you have to perform balancing, mass and energy balance. And then the ensuing step, you identify the properties of air that you need untuk complete your analysis. usually, kena cari specific humidity, enthalpy, mass flow rate. So, these are the properties that you need to calculate in the analysis. So, kalau gunakan formula, inilah cara dia lah. Ni eh, kalau kita gunakan formula untuk dapatkan eh, properties this would be the uh, usual steps. Uh, ni usual step eh. ni kalau uh, pro problem dia macam ni. So you need to know how to arrange. Eh, dalam dalam setiap problem yang you jumpa you kena tahu macam nak arrange. Arrange the uh, flow of analysis sebab it might be slightly different based on the problems that we encounter dan juga property yang diberi. Dan kes yang biasa, property awal yang diberi adalah temperature, okay, dry bulb temperature as well as the relative humidity and then volume flow rate untuk state 1. Okay, itu keadaan yang biasa. So, daripada situ kita biasa start dengan analysis relative humidity untuk mencari PV1. Ini baru kita boleh buat yang lain. So, that is the normal case. Tapi kalau diberi property yang lain untuk air, Maka okay, you have to know how to arrange the equations. Okay untuk hari ini, um, we are going to explore three other processes, starting with humidification, dehumidification, and then last sekali, ialah adiabatic mixing of airstream, adiabatic mixing of airstream. So let's take a look now at the humidification process. Okay, humidification process. Alright, um, kita biasanya gambarkan air conditioning analysis as a steady flow Sistem uh, system di mana air akan masuk dalam satu duct, ducting. So untuk humidification, kita assume ada dry air. Dry air maksudnya relative humidity dia quite low. relative humidity dia quite low. So it needs to be humidified. Humidified ni maksudnya apa? Humidified. Humidified it means Moisture is added. Okay, moisture is added into a, into an airstream. Uh, supaya the humidity level increase. Okay, the relative humidity increase, the specific humidity will increase as well. Okay, so kenapa kita biasanya buat proses humidification for an air conditioning process? Kenapa? Why? The reason? Because the relative humidity of air is low. I Meaning it is in a dry condition. Jadi kita nak lembabkan udara Humidify it to increase its humidity level okay, Increase its humidity level Jadi normally process humidification Dalam satu aircon process satu aircon system We will usually find humidification process Selepas process heating okay, Ini kalau kita dah buat process sensible heating okay, kita Dah buat process sensible heating Maka selepas daripada itu we will find that after heating, the relative humidity of air is usually quite low. Okay, quite low. Uh, because when the temperature of air increase, okay, temperature increase, maka akan berlaku air expansion. Okay, udara akan mengembang. So, bahagian MG, the mass, maximum moisture yang boleh diserap, okay, maximum moisture that can be absorbed by air pun akan increase. Tetapi MV, the actual moisture remain constant uh, maka bila mv constant mg naik maka relative humidity akan drop okay, sebab uh, equation untuk relative humidity adalah apa hubungan antara mv dengan mg ialah mv over mg mv divide by mg so kita akan dapati lepas heating process the air will usually be relatively drier lebih kita rasa lebih kering walaupun sebenarnya moisture content tidak tidak berubah especially humidity tak berubah okay. specific humidity tak berubah tapi relative humidity akan drop sebab MG9 okey so itu yang kita akan normally feel that's why after heating there is a usually there is a humidification process to increase the relative humidity back to its comfort level lah, ataupun required level so, ingat lagi What is the comfort level? What is the comfort level for temperature and humidity? Comfort level untuk manusia lah. Tak kita yang ambil kira kucing ke, burung ke, apa semua. Ha. Apa dia relative humidity? Manusia. Temperature. 22 tu? 27. 27. 27. Ha. Okay. 22-27. Yeah. Kalau relative humidity? 40 Bapak? to 60. Yes, 40 to 60%. So that's normally the case mana lepas it, lepas je heating uh, the air will be quite dry maybe less than 40% relative humidity so we need to increase by humidification increase the relative humidity okay so dry air will enter and then there will be a humidification process okay, normally kita gambarkan humidification macam ni lah ini gambaran sajalah so, benda ni sebenarnya sistem ni kamu dah biasa nak nampak dekat kedai-kedai mamak kedai-kedai restoran-restoran lah ada humidifier Okay, mana ada injektor yang akan spray uh, water, okay, water dalam dalam apa bentuk fine particles, very very fine particle. Kenapa kita tak boleh guna? Kenapa kita tak boleh apa inject water dalam bentuk uh, liquid dengan molekul yang besar? Mana Kita simbah air guna satu baldi, satu gayung kita simbah air kat udara, because. The, the air uh, the, the time lah The time for reaction Untuk process air conditioning ni Is uh, quite fast Okay the time dia quite fast Jadi kita nak make sure the air absorb okay, Absorb the water molecule So the water molecule must be introduced Into the air stream Dalam bentuk yang sangat halus Very fine particle So humidifier ni juga kita biasa panggil sebagai Atomizer Eto okay, Atomizer Alright ha, Itu yang kita biasa nampak lah dekat kedai-kedai Mamak apa semua lah Jadi um, Okay so Konsep humidifier ni dalam kes yang Biasa ialah dia adalah pressurized Injector. Okay, atomizer ni adalah Pressurized injector mana -mana dia, uh, Humidifier ni akan inject Water molecule dalam pressure yang tinggi So that the pressure will uh, Break okay break the molecules into fine particles and uh, and the moisture that has that is introduced will have its own temperature okay ts and m.s ha ni saya tanda s lah S ni untuk spray ataupun untuk steam s untuk subscript s ha, tu normally subscript yang kita guna ha, untuk untuk water yang kita introduce uh, sebab dalam humidifying section ni so ada dia ada temperature sendiri ts dan juga mass flow rate dia sendiri So dalam ini lagi nak identify uh, what how much how much apa uh, water that has been absorbed okay, how much uh, moisture uh, atau vapor that has been absorbed by by air during the humidifying process uh, itu satu analysis yang biasa kita buat so dry air absorb this moisture dan akan keluar kita kata sebagai wet wet air okay atau wet air mana relative humidity dia will increase relative humidity will increase. So daripada segi analisis, actually kita akan perform dengan cara yang sama je dengan aircon proses yang lain. Dengan yang kita dah uh, tengok last week on heating and cooling which is first of all we perform mass balance. Okay, untuk mass balance, dry air, untuk bahagian mass balance dry air, m dot 1 is equal to m dot 2 is equal to m dot maksudnya bahagian dry air portion tidak berubah. Kita assume the dry air portion is stern. Okay. Yang akan berubah adalah the vapor portion. So dalam case ni, mass balance untuk vapor uh, no longer straight forward lah. Dia akan ada additional term untuk m dot s. So m dot s ni adalah the amount of vapor absorbed by the air. Absorb. Okay. Absorb masuk ke dalam udara. Masuk ke dalam sistem lah. Okay. Cross the boundary of the system. Into the system. Maka M dot S kita letak bahagian in input. Okay, M dot S ni kita letak bahagian input. So bahagian input untuk sistem ni bagi vapor adalah the mass of vapor dalam state 1, eh, dalam udara state 1 plus M dot S. Okay, M dot S sebagai in input. And then yang output untuk vapor adalah M dot V2. So logik lah M dot V2 will be higher than M dot V1 sebab ada additional M dot S. Jadi udara kita rasa makin lembab. Okay, wet air yang akan keluar. Jadi this is just a logical balancing. Okay, logical balancing. Tak payah apa. Meaning you sepatutnya nampak sekali, hari ni faham terus faham sampai sampai mati. Alright. Okay so we we we, will usually uh, convert okay, m.v kepada m.a so menggunakan hubungan specific humidity we will obtain this equation lah kita expand m dot v kepada m dot a1 times specific humidity 1 mv2 m dot a2 specific humidity 2 so m dot s kalau kita nak calculate how much how much moisture has been absorbed by the by the air okay, m dot s how much moisture has been absorbed will be equal to m dot a times specific humidity 2 minus specific humidity 1. So logic ini dia beza berapa banyak berapa banyak moisture yang diserap berapa banyak moisture yang diserap oleh udara is equal to the difference equal to the difference of specific humidities between exit dengan inlet so exit specific humidity exit should be higher sebab bertambah mv dia ber, bertambah so specific humidity 2 should be higher than specific humidity 1 jadi unit untuk m dot s ni Biasalah kilogram vapor Kilogram vapor per second okay, Kilogram vapor per second Alright So ini adalah uh, output daripada Mass balancing of vapor Meaning kita boleh identify Dapatkan satu equation That will allow us to identify What is m dot s The amount of vapor absorbed by the uh, Water Sorry the, the air stream Okay, so the next one is energy balance. Energy input must be equal to energy output. Maka they follow the same form lah dengan uh, vapor balancing, which is energy udara ST1 tambah dengan energy uh, spray tadi. Okay, the, the the moisture will be equal to the energy at the outlet. Okay. M dot 1 H1 plus M dot S Hs is equal to M dot 2 H2. So M dot S Hs adalah and the as uh, mass flow rate of uh, vapor ataupun the amount of moisture absorbed by the uh, air darab dengan enthalpy of the moisture is the energy the energy being introduced okay, by the uh, uh, by the spray lah okay, by the spray okay, by the humidifying section Okay, yang mana uh, kita boleh tentukan the enthalpy of the spray is equal to hg nah, kenapa kita guna hg kenapa kita tak refer HF kenapa kita, bila kita nak tentukan what is the enthalpy of the spray is equal to HG sebab HG uh, sebab apa sorry uh, spray tadi okay, spray water, water molecules yang kita introduce kepada air tadi okay, akan berada pada fasa vapor okay, berada pada fasa vapor Okay, dan kita boleh dapatkan HS pada suhu vapor tersebut TS So it is very important it is very important dalam analysis humidif humidification to uh, to know the temperature of the water moisture that is being introduced in the humidifying section okay uh, so temperature of water ni can be high can be low so kalau kita pergi kedai mamak tu so temperature spray yang dia introduce tu tinggi ke rendah rendah je kan because we, we feel comfortable okay we, we feel very cool lah sejuk nyaman. Okay. bila bila cuaca panas biasanya barulah humidifying uh humidifier dekat kedai-kedai restoran tu dibuka. Kalau cuaca tengah hujan tak buka. Tak masuk akal. Jadi boleh juga kalau kita introduce steam. Steam dah pada humidification sebab steam dah memang pada fasa vapor. However the temperature is high. Right. Okay. jadi sebenarnya boleh ada dua pilihan sama ada temperaturenya low low ataupun high. Meaning kita boleh introduce untuk humidifying section ni kita boleh introduce water in liquid form. Boleh. Mana pada low temperature. Okay, water in liquid form maksudnya low temperature lah. Tapi macam mana kita nak jadikan dia halus, bentuk-bentuk yang halus. Nah, sebab water dalam bentuk liquid, the molecules are quite large. Nah, jadi that's, that is why the humidifier is normally apa, designed dalam keadaan pressurized in injector. Okay, Pelajaran right? injector. Jadi injector itu akan pecahkan molekul liquid kepada vek, bentuk vapor. Jadi dia, dia, akan jadikan dia halus. Okay, fine particle. So that's why humidifying board. Humidifier ni biasanya kita boleh juga gunakan term ato atomizer. Whereas kalau kita introduce steam, temperature S will be quite high. Okay, will be quite high. Contohnya 100 darjah Celsius. Contohlah. Jadi bila kita introduce steam, dia dah memang dalam fasa vapor. Ha, dah memang dalam fasa vapor so tak perlulah atomize apa uh, tak perlu tak perlu atomize lagilah. Jadi makin halus tak perlu. Okay, so the so the temperature ataupun enthalpy ni akan dipengaruhi oleh temperature. The enthalpy of the spray will be influenced by the temperature, actual temperature of the uh, water molecule yang kita introduce. Okay, so kena fahamlah konsep energy balance sama je dengan konsep Mass balancing untuk vapor. State 1 tambah humidifying. Sama kan? State 2. Okay, sama form dia. Alright. So these are the two mass balancing, uh, energy balancing untuk humidification section. Untuk okay, humidification section. Ingat, yeah, untuk humidification, normally kita apply selepas heating. Dengan tujuan untuk uh, increase the humidity of Air, iaitu okay, increase the humidity of air because after heating the humidity, the relative humidity is usually low. kita panggil dia sebagai dry air. Okay, untuk proses yang keempat dehumidification. Dehumidification. Uh, so, konsep untuk dehumidification ni, ya, adakah kita perlu untuk tambah any special device Atau menggunakan any special device untuk dehumidification uh, So, actually dehumidification of course ialah removal of moisture okay, Dehumidification is the process where moisture within the air is removed So, okay, moisture within the air is removed So, kenapa kita nak remove moisture dalam udara? nak remove so benda ni kalau kat rumah ni tak adalah kata critical sangat okay, tapi kalau untuk di satu kilang industri mana ada mesin-mesin yang uh, mostly made of metal atau ada banyak elektronik komponen the, the humidity of air ni very very important issue okay. so kalau udara terlalu lembap meaning the air has uh, high relative humidity Ya, maka ia boleh menyebabkan kalau untuk apa kalau untuk machineries made of metal maka dia akan increase the rate of corrosion. Okey, faham eh Increase the rate of corrosion jika udara terlalu lembap. Sentiasa lembap. Contohnya 80% 80% macam ni. Jadi cepat mesin tu rosak because dia mudah berkarat piping dan sebagainya. Um ia juga akan menyebabkan satu fenomena lain iaitu apa apa ni panggil Ia akan gener, create lah atau memudahkan generation of Apa lumut apa lumut, ha, lumut lah senang cerita okay, Lumut Alright so Itu pun satu problem dalam in industri Sebab moist air ni kita panggil okay, udara dengan Udara dengan kelembapan yang tinggi ni kita panggil moist air Atau wet air atau moist, moist air ni ia akan menyebabkan apa kerosakan yang banyaklah actually eh masalah yang banyak kepada elektronik ataupun machinery dalam satu dalam satu factory nah, maka as engineers this is one one thing yang yang kamu kena take into account lah, walaupun mungkin kamu tak terlibat sebagai air conditioning engineer tapi kamu maintenance engineer so if you see that your your equipment untuk your machinery Cepat sangat korot, okay, berkarat, as well as banyak malfunction untuk sistem elektronik. Okay, Kejap-kejap shock circuit, shock circuit sana, shock circuit sini. Ini ada banyak lumut kat dinding. Uh, maka itu sebenarnya kamu boleh refer lah ataupun kamu boleh try to analyze. Is the problem uh, due to the air humidity factor? Okay, the air humidity factor. Mungkin dia terlalu tinggi. So put it back in range Mana dalam 40 to 60% Sesuai untuk machine Sesuai untuk manusia Okay, So one of the way Ialah untuk kita lakukan proses Dehumidification Untuk remove the moisture So that the relative humidity can be lowered Okay so Kena faham kenapa kita perlukan dehumidification Very very important Kalau kat rumah Mungkin tak critical Kita lagi sukalah mungkin moist air sedap sedap tidur. Right. udara lembab, oh, puas hati senang tidur. Okay. So untuk proses dehumidification, we actually we doesn't need, we don't need We, the, uh, we don't need extra device. Kita tak payah pakai thirsty hipo. Kita boleh guna thirsty hipo untuk remove moisture from air. Tak ada masalah, boleh. Because thirsty hipo ataupun banyak produk lain uh, untuk moisture absorption is uh, made from silica. Okay, bentuk silica gel lah normally. So, the silica will absorb moisture. Itu memang sifat silica. Nah, Allah Ta'ala dah set macam tu. Okay. Dia dah set. Yang mana salah satu sifat silica is that it can absorb moisture. Automatically. Tak payah suruh. Dia buat je. Alright. So, kalau kita letak testi hipo contohnya. kalau okay, kamu beli testi hipo, bubuh dalam sistem aircon yang kamu design it will function as a dehumidifier yes it will tetapi pengguna your the the customer the the, the buyer of the aircon system penat lah. Because maybe every week dia kena buka dia punya aircon system dan keluarkan the water that has been absorbed water tu akan tukar the vapor form kepada liquid liquid form And so dia kena keluarkan takungan air tu dan buang dan letak balik sedikan gel tersebut jadi pengguna takkanlah Uh, na pembeli sistem kamu kita takkanlah nak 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 maintenance buat maintenance account tiap-tiap minggu. right setahun sekali pun malas nak cuci, lagi-lagi suruh tiap-tiap minggu. Maka cara tu boleh tetapi tidak sesuai dengan segi commercial uh, engineering value lah. Okay? Commercial engineering value tak sesuai. Dan kalau kita nak proses dehumidification, dehumidification tu berlaku dengan cepat, uh, maka kita boleh kontrol melalui sebenarnya melalui proses cooling. Okay, proses dehumidification biasanya dilakukan bersama dengan proses cooling. So untuk cooling kita ada dua lah sekarang. Kita ada dua proses yang berbeza. Sensible cooling dan yang kedua cooling with dehumidification. Okay. So cooling kena bezakan. Ada dua keadaan dia boleh wujud. Sensible cooling ataupun cooling with dehumidification humidification. So kalau kita nak buat dehumidification process, apa yang kita kena control dari segi cooling tersebut. Cooling proses tersebut kita kena control pada satu keadaan yang mana dia akan menghasilkan dehumidification. Removal of moisture secara automatic. Jadi key dia apa? Apa key dia? Kita nak create dehumidification. Apa key condition yang kena kita kena create? The air temperature. Okay, the air temperature must be lower than the dew point temperature. Okay, cool the air until its temperature is lower than the dew point temperature. So that's why kita kena belajar air properties dulu. Kalau kamu dah faham tentang konsep dew point, so insyaAllah this statement is not uh, something that you can, cannot understand lah. Can be directly understand, understood. Right? So kita kena sejukkan udara mana state 2. State 2 ni mesti disejukkan lebih rendah daripada dew point temperature. Sebab pada dew point temperature, condensation start. Itu key dia. Dew point akan menyebabkan condensation start. So kita kena sejukkan lebih rendah daripada dew point temperature. Contohnya kalau dew point temperature udara ialah 22 Maka kalau kita nak menghasilkan cooling apa with dehumidification, maka kita kena sejukkan lower than 22, contohnya 21, 20. Maka akan berlaku condensation. Dan condensation yang kita biasanya panggil sebagai condensate. Condensate. Itu bahasa Inggeris lah untuk hasil daripada condensation. For moisture yang keluar sebagai liquid. Okay, moisture in vapor form condense dia akan keluar daripada udara sebagai dalam bentuk liquid. Dan kalau di segi term technical term kita panggil condense condensate. Dan condensate ni kita saya rasa semua orang pernah kena lah. Lalu kat tepi bangunan alih-alih air menitik kena atas kepala. Tengok kat atas oh alhamdulillah aircon rupanya air aircon. Kalau air lain tak tahu lah, tak, tak, kata apa lah. Tapi kalau air aircon kita rasa lega lah. So, Kondensate ni adalah udara, apa moisture yang keluar daripada udara. Dalam bentuk fasa uh, liquid. Alright. Dalam fasa liquid. Then kondensate ni akan berada pada suhunya itu sendiri. Tc as well as the, akan ada rate of condensation dia sendiri. M dot C. So normally ni yang kita nak evaluate. What is the condensation rate? What is the condensation rate? S engineers, you have to know how to calculate this. Supaya you boleh develop satu operation yang mana memberikan condensation rate yang kamu nak. Okay, yang kamu nak. <coughs> okay. So, ini konsep dehumidification. Okay, cooling with dehumidification. Meaning, hot air, hot and humid air, udara terlalu lembab, akan mempunyai satu nilai dew point temperature. Okay the the inlet condition akan mempunyai satu dew point temperature. So as engineers what you need to do is identify first what is the dew point temperature from state 1 and then dari situ you you devise your cooling supaya outlet dia T2 will be lower than the dew point temperature. So that way akan wujud condense. Okay, meaning the moisture within the air has been removed akan menghasilkan cold saturated air. Okay. Cold saturated air. Nah, udara tu confirm sejuk dan dalam keadaan tepu. 100% relative humidity. Okay, ingat, untuk proses dehumidification, it normally occurs uh, pada keadaan udara tepu. 100% relative humidity. Okay. Even though pada keadaan inlet uh, Humidity dia tak sampai 100 Contohnya 80% Tapi bila berlaku condensation okay, Automatic okay, the, temperature, the, the, the air will be at saturated 100% relative humidity okay, Condensation tak boleh berlaku eh. Condensation tak boleh berlaku Jika udara tidak berada pada 100% relative humidity So ini adalah antara automatic condition yang akan wujud Okay, automatic condition yang akan wujud untuk udara bila berlakunya proses dehumidification. Meaning relative humidity air akan meningkat jadi 100%. Relative humidity itu ialah 100%. Okay, automatic itu akan berlaku. And then, dari segi temperature pula. Temperature of the condensate. boleh, okay, boleh tak agak, berapakah temperature condensate? Daripada, kita ada dua parameter temperature yang lain T1 dengan T2 so TC ni so kita ada tiga temperature T1 T2 as well as dew point temperature dalam sistem ni okay. dew point temperature ni pun wujud dalam sistem ni right so TC agak-agak TC ni sama dengan temperature mana condensed temperature adakah dia sama dengan T1 sama dengan T2 ataupun sama dengan dew point temperature which one yang logik misal katalah dalam problem yang kamu akan jumpa ataupun in real life problem nanti kamu tak tahu temperature condensate tapi kamu nak agak kamu nak tentukan secara scientific without any calculation boleh ke tidak TC ni berapa sama dengan T2 T2 yes the condensate temperature should be equal to T2 itu logik dia because konsep thermal equilibrium. Okay. condensate ni adalah moisture dalam udara. So, asalnya moisture dalam udaranya akan disejukkan dulu sampai T T2, betul? Moisture dalam udara akan disejukkan sampai T2 dulu barulah dia keluar sebagai condensate. Betul tak? Ha, maka vapor tu sendiri dia ada pada fasa pada temperature yang sama dengan T2. Jadi, condensate pun pada fasa liquid pun akan berada pada suhu yang sama. Jadi clear konsep tu adalah konsep thermal equilibrium dan juga kena faham konsep phase change process. ini phase change process kita tahu untuk satu fluid akan berlaku pada satu suhu yang constant. Jadi F nak jadi G, G nak jadi F it will happen at a constant temperature. Okay, maka TC sepatutnya sama dengan T2. Jadi kalau jumpa soalan di modification dalam exam ke nanti, tapi tak diberi temperature condensate, tak diberi relative humidity 2, tak payah kalut lah. Hari ni dah tahu dah. TC sama dengan T2, relative humidity 2 pula sama dengan 100% unless stated otherwise. Kalau okay. relativity tak dinyatakan berapa Automatik It should be at 100% okay. ha, Itu dua maklumat yang patutnya Kamu dah boleh digest Ataupun boleh faham daripada diagram ini okay. Daripada proses diagram untuk dehumidification okay. So untuk analysis Kita akan buat the same thing Mass balance untuk dry air tak ada perubahan okay. Untuk vapor Of course, m dot v1 is equal to m dot v2 plus m dot c. So m dot c duduk, duduk bahagian outlet lah. Okay, m dot c The eh. condensation, condensate rate lah ataupun pembentuk, kadar pembentukan condensate. Okay, duduk bahagian outlet. Jadi kalau kita kembangkan je, m dot c will be equal to m dot A times specific humidity 1 minus specific humidity 2. So basically senangnya formula ni. M.C ni of course adalah beza specific humidity. Okay, specific humidity 1 lagi tinggi sebab dia masuk dengan moisture yang banyak. Tapi sebahagian tu dah dibuang sebagai M.C, maka dia akan keluar specific humidity 2 will be lower. Okay, specific humidity 2 will be lower. Okey? Nah, jadi kita boleh dapatkan M.C the condensation rate daripada the difference of specific humidity. Jadi M.C ni dia punya unit macam pemboleh unit ha equation ni kilogram unit dia adalah kilogram vapor lah kilogram vapor per second. kilogram vapor per second. Berat contoh so, itu, itu untuk vapor mass balancing dia terbalik daripada humidification tengok bentuk dia ter terbalik. Orang untuk energy balance kita akan follow this form as well bentuk yang sama dengan vapor mass balance M dot 1 H1, energi masuk sama energi keluar, energi keluar adalah M dot 2 H2 plus M dot C. Okey, ada tambahan. Okay, dia tak sama bentuk dengan Humidifying Dia tak sama bentuk. ah. Eh. Ada satu term tambahan untuk energi balance iaitu Q dot C. Q dot C. Sebab ingat, proses dehumidification ni bersama dengan proses cooling. Cooling suku. Dehumidification sebenarnya suku. Lain-lain. Tetapi proses dehumidification berlaku jika cooling sangat besar ataupun Temp temperature 2 drop lebih rendah daripada dew point. Tapi QC itu sendiri adalah satu parameter yang wujud uh, dalam proses ini. Ha, maka untuk energy balance kena fahamkanlah bentuk ni. Kenapa ada tiga komponen? Ada tiga komponen dalam energy out. Untuk energy in of course ada satu je yang masuk energi masuk pada keadaan hot and humid air untuk untuk keluar ke okay, energi yang keluar bersama udara plus energi yang keluar daripada udara disebabkan oleh condensate yang ketiga energi yang keluar daripada udara disebabkan oleh proses cooling itu sendiri okay, clear konsep huh? ni ada tiga maka kalau kita nak calculate what is actually the cooling rate kita susun balik equation ni dapat this form. Dia okay, dapat this, this form. Ini logik sajalah. So, equation ni boleh jadi kamu guna in this uh, in this form. Kamu calculate QC. Uh, ataupun mungkin kamu boleh guna this equation untuk calculate HC. Okay, untuk calculate HC. Nah, uh, tu, itu itu flexibility. ya. Eh. Yang penting kamu akan dapat, kamu kena dapat ni betul. The first the first level of balancing. Okay, the first level of balancing ni kena betul. So daripada situ bawalah kamu olah. Kamu nak cari QC ke, nak cari HC ke, nak cari H2 ke, kamu boleh gunakan equation energy balance tu dengan betul. Yang saya tulis ni adalah normal. Normal form. Normal form ni kita nak cari QC daripada energy balancing. The normal form saja, Bukannya the only form yang kamu boleh generate. Alright, so daripada segi theoretical aspect untuk humidification and dehumidification. Ha, ada soalan? mana ada soalan tak? Boleh faham kan? Benda ni kita jumpa hari-hari, nampak hari-hari. Fenomena ni berlaku di sekitar kita every single moment, every single day. So this is just a mathematical, a systematic the mathematical apa uh, understanding. Okay. Sekarang sebelum ni kamu cuma faham science of humidification and dehumidification. Science saja kamu faham. Tapi sekarang after this uh, session kamu dah faham a, a higher level of humidification and dehumidification process which is based on mathematical apa form dia, bentuk matematik. ini nah, bentuk matematik ni dia bukan wujud sendiri, dia bukan saintis yang create bukannya engineer yang great matematik ni. Ni Allah Ta'ala punya matematik untuk proses humidification and dehumidification. Simple lah campur tolak campur tolak ya. Tapi it is a very powerful mathematical operation that governs our lives. Alright. Tak ada salah eh? Okay kita go kepada contoh. Example number two untuk dehumidification. Okay, saya buat untuk demikian saya. Alright. Perhatikan the system. Cuba anda fahamkan. And inlet condition. 30 degree C and 60% relative humidity. 60%. 60% ni rendah. Tapi nak buang lagi. Ha, tak apalah, biarlah. Kamu sebagai engineer kamu boleh faham. Kenapa kamu nak buang lagi. Nak keringkan lagi udara ni. 60% pun kamu tak puas hati. So mungkin kilang kamu ni adalah satu kilang elektronik so the, the you you have to create a cool apa uh, a clean room a very control and with a very controlled environment. Jadi, uh, temperature nak sejukkan sikit kepada 20 darjah. Okey so that's target untuk temperature 30 to 20. And then the humidity okay kamu nak kurangkan juga. So so dalam case ni Um, the airflow is 0.7 meter cube per second. Determine the heat loss rate and condensation rate. Tentukan what is the heat loss rate. Heat loss rate maksudnya apa? QC lah. Okay, heat loss rate daripada udara. QC. Total total yang uh, cooling rate lah maksudnya. Cooling rate. And condensation rate of air. M dot C. Okay, assume the air pressure is constant at 100 kilo Pascal. Ingat balik ya. Eh? Ini adalah assumption dalam analysis. The air pressure is constant. Of course, you kalau kita relate dengan fluid mechanics, then whenever a fluid flows within a tube, a pipe, there will be friction, there will be losses in energy, maka akan wujud pressure drop. Right. So, tapi untuk proses eh, termodynamic, biasa kita anggap constant air pressure. Okey, soalan yang paling penting sebenarnya, will condensation occur? Ha. Kamu target nak sejukkan udara from 30 degree C to 20 degree C. So dalam problem ni nampak jelas lah. Ya, Tengah-tengah saya tulis condensate ni akan ada. Ha, tapi in real life, in real world nanti, kamu nak kena identify sendiri benda-benda ni. So persoalan pertama yang patutnya kamu tanya ialah, for this cooling process from 30 degree to 20 degree, will condensation occur? Ha, itu persoalan sepatutnya kita jawab dulu. Barulah kita boleh include analysis based on condensation, dehumidification lah. Kalau, kalau condensation tak occur, maka kita kena analyze sistem ni sebagai sensible cooling process. Betul tak? Ha, jadi benda ni penting untuk kita jawab dulu. So, kita kena tentukan the dew point temperature. Ha, itu key dia. So, evaluate dew point temperature from the PV pressure vapor untuk state 1 dari fluid pada state 1 calculate pv pv1 then dapatkan daripada table what is the temperature uh, saturation temperature satu t set saturation temperature at pv1 bukan pada pressure 1 bukan 100 kPa tapi pada pressure vapor <coughs> vapor pressure vapor alright maka kita dapatkan dew point temperature dan kita compare dengan compare dengan which temperature 30 ke 20 20. Compare dengan 20 degree C, t kita tahu uh, really condensation ni really occur ke ataupun tidak. Okay, so kita buat dulu uh, mass balancing. Mass balancing M.A1, M.A2 sama. Vapor M.V1 sama dengan M.V2 plus M.C. Eh, ni masuk. Bagi masuk, udah, uh, vapor banyak. Tapi dah dibuang sebagai M.C dalam untuk exit, so, m dot, uh, untuk bahagian out bila m dot v2 plus m dot c kita kembangkan so m dot c so, kalau like kita nak jawab what is the condensation rate maka okay, ini formula adalah M.C m dot c sama dengan m dot a 1 minus specificity 2 jadi kita kena tentukan these three properties untuk so, energy balance ingat ada tiga komponen eh tiga komponen untuk uh, dehumidification Maka, okey, kalau kita nak, dan soalan ni tentukan heat loss rate, mana QC lah, kuning rate. Maka kita guna guna this, olah, olah energy balance ni kepada bentuk ini, Q dot C. Okay. So, kita kena, kena cari HC. HC kena ada temperature. So, temperature C sepatutnya sama dengan temperature 2. TC dah ada lah maksudnya. Condensate temperature dah ada, which is equal to 20 degree Celsius. Dan kita kena refer HC at HF. SHF eh? sebab dia dalam bentuk condensate ni dalam bentuk liquid water in liquid form bukan vapor maka kita refer sebagai HF HF alright okay, untuk um, analysis um, state 1 okay, oleh sebab kita nak cari dew point temperature kita kena ada PV1 right? PV1 tak ada lagi maka kita buat terus analysis state 1 at 30 degree C and 60% relative humidity what is the relative Uh, what is the PV. Nanti kita nak cari. So based on hubungan uh, relative humidity. ini and since I can go quite fast lah kamu akan kamu kena refer baliklah dengan contoh-contoh yang saya dah bagi sebelum ni. So kita start dengan analysis relative humidity untuk cari PV1. Okay, cari PV1. Nak cari PV1 kena ada PG. PG1. PG1 sama dengan saturation pressure pada temperature 1. Ini just refer table. So dapat PV1 is equal to 2.548 kilo pascal. Ini nah, PV1 yang kita nak cari tadi. PV1. So dah dapat PV1, dapat PA1 lah. 100 tolak PV. So 97.4. Maka untuk dew point temperature, kalau kita refer pada PV1, dew point uh, saturation temperature pada 2.548 kilo pascal, refer temperature table. Okay, refer temperature table sorry pressure table kita cari refer pressure table sebab kita ada nilai pressure nak cari temperature maka kita refer pressure table table A5 so dah kita akan dapati by interpolation okay, kita akan dapati the dew point temperature is 21.1 degree celsius 21.1 degree celsius dan conclusion yang kita boleh buat ialah dew point temperature is higher Dew point temperature is higher than outlet temperature Ataupun outlet temperature is lower Daripada dew point temperature Maka confirm lah Wujud condensation Ni just the steps Untuk kamu buat analysis secara sistematik Will a condensation process occur in a cooling process okay. Tapi kena tahu dah lah Temperature 2 tu, ha, jadi kamu dah kena set Kamu set Atau dah measure temperature Akhir yang keluar yeah. okay, Kena calculate lebih PV Bila dapat PV 1 dah boleh answer this Question Alright, so kita dah selesai untuk aspect tu Kita confirm lah, ini tak ada masalah Ini memang betul, kita kena buat based on Based on analysis Cooling with Dehumidification maka kita step-step seterusnya untuk state 1 adalah cari specific humidity 1, cari specific humidity 1, oleh sebab PV1 dah ada, PA1 dah ada maka boleh dapat direct lah, specific humidity 1 0.0163 and then calculate enthalpy because the temperature is already there, so kita boleh dapatkan data-data ini dengan mudah, Hg1 dengan senang lah, double table maka dapat H1 is 71.8 Okay, 71.8 kJ per kg dry air. So, yeah, yeah. saya go quite fast lah untuk, untuk determination of properties. Baik ini sepatutnya kamu dah uh, ulang kaji dan dah faham step-step dia. <coughs> okay, so, the next one, calculate mass flow rate of dry air. M.A1 daripada hubungan ideal gas. Okay, ini berhubungan ideal gas. So, dapat 0.784 kg dry air per second. Next step adalah untuk state 2. Okay, untuk state 2 kita ada temperature. Tak ada relative humidity. Tapi ingat balik saya sebut apa? Relative humidity after a condensation process ataupun during dehumidification process. Relative humidity 2 should be equal to 100%. Should be equal to 100%. Alright. So ini automatik berlaku. Walaupun tak dinyatakan dalam soalan, As good students, as good engineers, kamu dah faham hukum alam ini. Maka kita repeat lah. Repeat the steps untuk tentukan properties. Oleh, okay, ingat. Okay, perhatikan dalam jawapan ni. Oleh sebab relatif humidity 2 adalah 100%, maka dia satu lah. Okay, satu. Maka PV2 sama dengan PSAT. Okay. Kita dapat PG2 adalah 2.339 maka PV itu sama dengan 2.339 lah because relative cha 1. Penuh, udara dah penuh dengan moisture. Udara dah penuh dengan moisture. Kalau udara penuh dengan moisture, pressure dia adalah 2.339. So sekarang pressure P2, PV2 sebenarnya adalah actual pressure of vapor. Tapi actual pressure sama dengan maximum pressure PG. Sebab relative 100%, meaning moisture dah penuh dalam ruang yang yang dikhaskan untuk moisture. Okay, so the next one, calculate PA. And then specific humidity, specific humidity 2. Okay, so enthalpy pula, the next step. Semua semua ni repetitive lah daripada state 1. Eh, daripada proses untuk state 1 sebab kita dah ada temperature. Temperature 2 dah ada. Dengan relative humidity dah ada. Jadi senang, calculation dia direct. Alright. Cuma jangan expect lah dalam exam kamu kena uh, semua problem tu adalah repetitif macam ni. Uh, kamu kena expect ada slight deviation. Kena susun balik maybe uh, dia punya flow of analysis bergantung kepada property yang diberi. Okay and then uh, dah selesai untuk step 2. Uh, kita patah balik kepada mass balancing untuk calculate condensation rate. Okey, jadi persamaan M.C m darat M.A specificity 1 minus specificity 2. Okey. So, betul lah kalau kita perhatikan values of specificity, specificity 1 is higher. Okey, 0.163 then state 2. Okey. 0.0149. Mana pergi? Mana hilang ni? Kenapa dia lagi rendah state 2? Specificity state 2. Ah sebab nilai moisture itulah yang telah di buang ataupun condense. Okay. So mesti wujud this difference jika berlakunya condensation. So the total rate of condensation ialah 0.0011 kg vapor per second. Itu berapa gram ni? 1.1 gram vapor per second. Banyak ke tak? Banyak ke sikit ni? Oh, 1.1 gram vapor per second. Okay. So maybe it's quite significant lah. Ha, tu kan. Jadi, jadi adakah this condensation rate sesuai ataupun tidak? It's up to you to answer. Because it's up to you to set berapa banyak condensation rate yang you nak know, as engineers. Huh? So the value for this problem is this. 1.1 okay. gram vapor per second. Okay. Hello? Yeah. Okay. So untuk step number six, kita akan calculate the cooling rate okay cooling rate So ingat Hc Entalpi untuk condensate is equal to Hf Yang di uh, refer kepada Temperature of the condensate Dan temperature condensate adalah sama dengan 20 degree Sama dengan T2 yeah. So Dapat Hc sama dengan 83.915 Direct daripada table Maka kita insert all the other values Dan akan dapat QC is equal to 10.8 kW. Okay, heat loss. Okay, heat loss dalam sistem ni adalah 10.8 kW. Jadi total heat loss. Mengambil kira cooling by the coolant dan mengambil kira energi yang hilang daripada condensate. Ha, ingat eh? Faham eh? Ha? Fahamkan this term eh? Ha? QC ni adalah the, the total heat loss daripada the total heat loss uh, Okey lah betul tak? Sorry. This is the cooling rate absorbed by the cooling rate absorbed by the coolant. Okay. Cooling rate absorbed by the coolant. Ini adalah total heat loss. M dot A H1 minus H2 ni adalah total heat loss daripada air. Okay, daripada air. Alright. So sebahagiannya keluar sebagai condensate. Jadi yang balance tu adalah absorbed by the coolant. Ini quite complex sikit nak fahamkan kan ni. QC adalah haba yang diserap oleh coolant. QC adalah haba yang diserap oleh coolant dalam cooling coil M.CHC adalah haba yang hilang Maksudnya condensate M.AH1-H2 adalah total yang hilang Daripada sini ke hujung ke hujung Total Jadi total ni sebenarnya adalah campur QC campur condensate Itu konsep dia lah Itu konsep So uh, sebenarnya um, Maksudnya um, statement problem saya ni tak berapa tepat kalau kita tak patah balik, saya tulis dekat, uh, dekat problem statement saya adalah, what calculate the heat heat loss? Okay, calculate the heat loss. So sepatutnya statement tu lebih, kena lebih tepat. Kalau kita calculate based on this method, this form, statement problem saya yang saya tulis sepatutnya calculate the uh, amount of heat absorbed by the coolant. Okay, the amount of heat absorb by the coolant. Coolant tu dalam mana? Dalam cooling coil lah. Of course, total automatic kena faham. Coolant dalam cooling coil. Ha, mana QC. Ha, kita boleh betul QC ni. Ha, kita calculate QC macam ni. Tapi kalau soalan saya, total heat loss tadi, sepatutnya calculation dia berbeza ni. bukan ni eh. Saya kena buat pembetulan sikit dari segi statement. So, kalau total heat loss, sepatutnya kita calculate apa? Ha, ni kita calculate ni. M.A H1 minus H2 saja. That is the total heat loss of air. Okay, total heat loss of air melalui proses cooling plus condensation ini. This value sahaja adalah total heat loss. H1 minus H2. Darab dengan M dot nah, itu sahaja. Jadi tak apa saya akan betulkan balik. Sekejap lagi. Uh, untuk soalan ni. Sepatutnya berbunyi. Calculate the amount of uh, energy absorbed by the kulen. Okay, barulah betul Q dot C. Okay, barulah betul Q dot C. Kalau soalan tu bertanya pula, what is the amount of energy lost through the condensate? Through the condensate. Ha, maka untuk condensate, energy dia ni saja. Dia kata ni saja. Ni je jawapan dia. Q sama dengan M dot C, HC. Apa yang hilang tu adalah based on M dot C, H, HC. Jadi untuk dehumidifying ni uh, terminologi dia uh, will be slightly different daripada segi uh, energy balance. Kita okay, bekerja lagi saya akan tambah nota nota dalam slide ni dan saya akan post semula lah untuk untuk bahagian ni saja. Untuk bahagian dehumidification saja. Okey. Saya kena improve balik, improve lagi slide saya supaya dia lebih detail. Alright, so any question on example number three? So Zaman. untuk q yeah. point temperature tu Okay. kalau, kalau terus to table, table boleh ke boleh je kalau boleh kalau kalau refer table terus table table Yelah, kalau kamu nak refer table kamu kena refer table mana dan merujuk pada property apa maksud kamu chat ke ah chat chat ah kamu table dengan cat pun kamu sebut tak betul tukar tukar. Macam mana nak dapat A? Ha, ah, table dengan chart untuk tukar. Ah kalau bu memang boleh tak ada masalah. Ingat lagi cara dia nak dapatkan dia. Di temperature daripada berchart. Tengok dekat dry air dengan relative humidity. Relative humidity apa pula ni? Tak daripada chart kamu kena plot satu titik. Betul tak ni? Ah 30 dengan 60. Ha, lepas tu daripada titik tu tarik ke kiri straight Tarik ke kiri sampai hmm. 100% line Dapat 21 Ya yeah, sama lah kan Sama je So boleh lah kan Boleh kalau kamu dah kerja nanti Sebab kalau kamu kerja kamu nak cepat Tapi kalau untuk exam Untuk academic assessment Kena bergantung kepada arahan soalan lah Kalau kata boleh pakai cat Pakai cat kalau tak boleh tak boleh pakai cat, jangan guna cat. Kena lah buat macam ni. Alright, clear eh? Okay. Boleh tak ada masalah. Semua ni, semua analisis ni boleh guna cat. Untuk tentukan properties. Boleh guna cat. Tapi nanti, ha, bila kamu dah mahir dengan formula, untuk untuk syllabus kita, kita nak kamu mahir dengan formula. Jadi, technician kamu tak boleh tipu lah. Sama-sama-sama pun tak boleh tipu kamu. Sebab kamu boleh calculate betul-betul. Properties of air right tak tak ada chat memudahkan tetapi the exact values kamu lebih tahu macam mana nak calculate kalau dalam chat nampak dew point temperature lah 21 degree celsius tapi kalau kita refer table by calculation dew point temperature is actually 21.1 nampak macam point 1 je beza daripada chat dengan calculation tapi it might has it might have a significant meaning nanti in real life 0.1 0.1 degree tu mungkin dah besar beza dia so normally as engineers ada masanya kita nak tepat ada masanya kita nak apa satu value yang apa kasar sajalah so it is up to you depending on the situ situation kamu nak guna cara cepat ataupun cara yang lebih tepat okay clear okay ada soalan lain <coughs> Right. So untuk slide ni yang saya cerita tadi inilah heat loss rate dia. Eh. Heat loss rate ni sepatutnya soalan ni tak tak tepat dengan apa yang kita ke yang saya tunjuk. Jadi so, saya akan saya akan modify balik dan saya akan tambah notes on uh, the different terms untuk energy balance. So kalau kita tak ada so kalau kamu tak ada soalan the next one dalam kita punya ni adalah adiabatic mixing of air stream. Ha, ni last process. Last eh. Okay. Habis ni settle. So untuk adiabatic mixing of air stream, kita break dulu sekejap. 5 minit. Okay, break 5 minit and then kita sambung. Okay. Kita akan sambung lebih kurang sebelah, ah, sebelah 20 lah. Okay, sebelah 20. Kan sebelah 14 lah. So, okay, saya... Okay, kita break dah. Break. Oke. Okay. Kita sambung. Adiabatic mixing of air streams. Okay, the last process yang kita akan cover in the air conditioning chapter is uh, mixing. Eh just mixing. Jangan jangan takut dengan nama dia. It's just a mixing process. Okay. Cuma ianya berlaku dalam keadaan adiabatic um, boleh confirmkan dulu dengar kedap suara saya dan slide. Nampak kedap slide? Dengar saya. Ada saya. Okay, clear. Baik. Eh? Okay, okay adiabatik mixing ni actually mixing saja. Kita akan gambarkan satu proses mixing yang mana mixing ni berlaku between two air stream. Of course mixing boleh berlaku untuk banyak extreme tapi of, uh, kita akan fokus kepada mixing between two extreme. Alright so mixing ini berlaku dalam satu mixing chamber yang kita set keadaan dia batik, mean tidak ada interaction dengan surrounding tapi of course in real life ada in real life ada uh, interaction heat transfer dengan surrounding. Okay, so apa dia extreme yang kita nak campur ni dan kenapa kita nak campur Mixing ni campur lah, right? dua jadi satu That's it, prinsip of mixing, dua campur, dua jadi satu okay. So pencampuran tu berlaku dalam mixing chamber So kenapa? So, so kita nak tahu kenapa kita nak kena lakukan proses adiabatic mixing ni Dan kenapa dia penting dalam air conditioning system So mixing ni penting untuk large building Basing of extreme penting untuk large building Kalau untuk aircon di rumah tak perlu Because we have windows that we can uh, Control Dan ruang untuk uh, Ruang udara kita tu kecil lah Bilik dan sebagainya tu kecil kita boleh control the Air condition Keadaan udara dalam tu So yang penting untuk large building ni adalah Daripada segi quality of air okay, The Air quality Ini satu aspek yang kita tak sentuh Dalam topik ini Nah, tetapi in actual condition, air conditioning must take into account the air quality First of all, cleanliness, kebersihan dia okay. Yang kedua, daripada aspek oxygen content okay. Bila sebut quality of air, kita kena juga refer kepada parameter oxygen level Okay. Oksigen dalam udara ada berapa persen? udara 100%, berapakah volume occupied by oxygen secara natural yang Allah Taala set? Lebih kurang 21. Okay. lebih kurang 21% volume daripada 100% of air. 21%. persen. Okay. cuba bayangkan kalau misalnya kata kamu tengah mengaji kat Komplek Engineering kita dalam satu kelas Tutup pintu, tutup tingkap, kamu duduk dalam kelas tu mengaji daripada pukul 8 sampai pukul 5. Tak boleh keluar, duduk dalam tu je. Tak ada keluar dia dua pergi mana mengaji, so, so, apa seorang so masuk lecture, tukar ganti tukar ganti kamu duduk dalam situ tak boleh keluar. So what will happen to you? Over time, you will feel tired. You will feel dizzy, you will feel apa apa mudah penat, apa ni apa mengantuk. Dan kebanyakannya the the causes of that condition is due to the oxygen quality ataupun oxygen level. Oxygen level very very important dalam udara. Kita jangan kata kalau dah kalau oksigen ada cukup dah. Oksigen ada sikit pun tak apa dalam udara. Kita boleh hidup. No, actually no. Ada minimum level of oxygen required in air in order for us to in order for our body okay, to behave accordingly. Untuk okay, behave properly Iaitu 16% Minimum level yang Tak silap saya 16% Of oxygen in air Kalau less than that Our bodies will have Ada side effect lah Okay side effect uh, Kenapa? Kenapa ini berlaku? Okay, kenapa ini berlaku? Okay, oxygen kita tahu kita inhale Masuk ke hidung okay, Sampai pergi ke paru-paru And what happens there? Oksigen bertukar dengan CO2. Oksigen masuk ke dalam blood stream, CO2 keluar daripada blood stream. As well as ada gases lah kalau ada. CO2 akan keluar daripada blood stream. Kita akan exhale CO2. So kita kena faham apa yang berlaku di paru-paru. In order for us to understand why ada minimum level of oxygen requirement. Apa yang berlaku di paru-paru ialah the air, the mass transfer. Kita panggil species transport. Eh. Species transport, uh, oksigen masuk ke blood, CO2 keluar ke keluar daripada blood. Ianya akan berlaku melalui satu layer of cell yang kita panggil apa? Membrane. Okay, mem membrane. membrane. Membrane ni macam water filter yang kita ada kat rumah tu lah. Dia satu lapisan macam kain. Bayangkan membrane ni macam kain. Okay. So dia akan ada resistance to flow. Maka untuk mengatasi resistance to flow untuk oksigen dengan CO2 tadi tu. Okay kita fokus pada oksigen lah. Okay, untuk oksigen masuk dalam blood, oksigen mesti ada enough force, daya untuk mengatasi resistance dalam membran. Walaupun membran tu sangat nipis, but it is still, but it, it still will give a certain amount of Resistant, orang. Maka oksigen kena ada force untuk melepasi resistant membrane, resistant to flow. Apa masuk uh, uh, oksigen tu akan masuk dalam blood, go to the other side of the membrane. Dari one side nak go to the other side, maka oksigen kena lalu membrane. Dan Membrane ada resistant. So kena ada force. So mana nak datang force untuk oksigen tu menyerap masuk ke dalam membrane? force datang daripada pressure. Okay, pressure of oxygen. Pressure of oxygen. Nah bukan total total pressure of air. Pressure of oxygen tu saja yang akan memberikan efek kepada berapa banyak apa berjaya ataupun tidak dan melepasi membrane. Force datang daripada pressure of oxygen. So pressure datang daripada mana? Pressure of oxygen datang daripada the amount of molecule ataupun the percentage volume lah. Okay, kita boleh relate direct percentage volume atau percentage of mass oxygen dalam udara. So meaning kalau kita nak relate semua sekali kalau pressure sorry kalau percentage oxygen dalam udara is low maka pressure dalam paru-paru low. Pressure oksigen dalam udara dalam paru-paru low. Maka tak apa sebagai misal lah, oksigen tak dapat go through the membrane, tak dapat masuk dalam blood stream. Maka badan kita tak dapat cukup oksigen. Maka yang paling cepat efek bukannya kaki tangan lah. Yang paling cepat efek kita punya otak. So that's why kalau less than 16 Of oksigen Ada kemungkinan kita boleh pingsan, Ada kemungkinan kita boleh mati Walaupun oksigen tu ada Dalam persekitaran, ada Dia ada, tetapi Tak semestinya dia masuk dalam blood, blood stream. jika kuantiti dia Terlalu rendah Jadi kena faham konsep ni, asal Maka untuk satu building Yang besar, contohnya hospital Dia very critical Orang sakit masuk hospital, patutnya keluar Sehat, tapi kalau oksigen tak cukup macam mana nak sihat. Right. Maka untuk large building fresh air needs to be introduced. Fresh air nak maksudnya uh, udara yang membawa masuk kuantiti oksigen yang banyak. So ini kita nak increase the air quality ataupun nak maintain lah. Sekadar nak maintain, maintain air quality within a large building we need to introduce fresh air into the air conditioning proses. Jadi bila kita nak masukkan fresh air, kita akan campurkan fresh air tersebut dengan treated air. Okey ni. State 1 adalah treated air, state 2 adalah fresh air. Jadi treated air ni maksudnya apa? Treated air ni adalah udara yang telah dirawat. Bukan yang udara ni masuk hospital untuk dirawat, tetapi maksudnya udara yang telah diubah sifat-sifat dia yang telah melalui proses-proses aircon yang lain contohnya cooling, heating, humidifying, dehumidifying kat belakang ni kat belakang ni proses-proses yang kita dah belajar sebelum ni jadi so, sampai sini kita termkan dia sebagai treated air Man, temperature dia dah berada pada keadaan yang kita nak relative humidity dia pun sah, sama kita dah set pada keadaan yang kita nak okay. so bila kita campurkan dengan fresh air dalam satu chamber yang kita assume pada keadaan adiabatik maka akan berlaku perubahan sifat kepada kedua-dua ekstrem ni. Satu akan campur dengan dua keluar jadi tiga. Tiga ni kita panggil condition air. Udara yang telah dinyamankan. Okay, condition nyaman, treated rawat. Maka kena tahu beza term eh. Condition air biasanya yang dah yang dah di Ditambah lah ataupun dah top up dengan New apa, fresh air Ataupun new oxygen level Maksudnya, Udara ni bukan setakat berada pada suhu dan humidity Yang sesuai comfort level Tetapi Juga mempunyai quality oksigen Yang baik ha, Maka kita panggil dia sebagai condition air okay. so, Sifat so, tiga so, so, Ya yeah. Hello So kalau macam uh, dalam kereta kan, kan kalau uh, kita tutup um, uh, tutup Ingkap. semua Ingkap. tingkap, and then pasang aircon terus tak baik. So boleh tak. ke macam? Memang tak baik. Ah, uh, memang tak, tak baik. Dia sama saja. So, dia punya uh, proses ni di kereta so, dengan di building. so Konsep dia sama, lah. So over uh, apa? So, kalau kita drive lama it is good kalau kita buka tingkap sejak sekejap to allow fresh in fresh air masuk untuk mix dengan air yang dah ada dalam kabin faham tak okey jadi kita okay. boleh buat analisis dengan cara yang sama lah ini uh, treated air campur fresh air jadi apa kita cuma kat sini uh, kita assume ada mixing chamber untuk untuk satu building air conditioning tapi kalau untuk kereta dia tak ada mixing chamber dia ada kabin je lah kat sini mesin chamber ni adalah ke cabin, car cabin. Sama je konsep dia. Dua masuk campur jadi satu. Okey, dua jadi satu. Jadi kita nak tentukan apakah sifat-sifat condition air. Hasil dia campuran satu dengan dua. Clear ah? Eh? Ha? Samalah dengan kereta tu betul. Konsep kereta tu betul. Okey, very good. Thank you. Okay, so kita nak buat analisis kat sini ialah nak tentukan what would be the condition air properties. Maksudnya apakah temperature akhir, humidity akhir. Volume ni tak ada masalah sebenarnya. Volume dari segi uh, konsep dia, volume adalah V1 plus V2. Okay, V3 sama dengan V1 plus V2 je. Alright. Jadi untuk temperature kita kena tengok apakah kesannya kalau kita campur treated air dengan sekian temperature dengan sekian uh, fresh air untuk sekian temperature. Mungkin juga dengan relative humidity. Kita nak tengok apa efek dia. Macam mana analisis yang betul. So, pentinglah kalau kamu sebagai engineer aircon for large buildings supermarket ke hospital ke bangunan kerajaan ke UITM ke large buildings So, kamu kena have this understanding about the importance of mixing as well as how to perform the analysis Okay, of course kita buat dengan cara yang sama mass balancing untuk dry air dan untuk vapor bentuk dia sama 1 campur 2 sama dengan 3. Senang ya? Senang ya? Adibatik mesin ni, analisis dia senang. 1 campur 2 sama dengan 3. Untuk semua benda. Alright? Untuk dry air, untuk vapor. So, kita kembangkan untuk vapor, dia akan jadi inilah So, perhatikan dalam equation untuk vapor. Uh, M dot 3 ni adalah satu property yang kita sebenarnya dah tahu. Sebab M dot 3 kita boleh refer pada dry air mass balance. Campur saja M dot 1 plus M dot itu dah dapat, dapat m.a3 maka daripada equation vapor balancing ni kita boleh dapat specific humidity 3 okay. semua property ni biasanya kita dah tahu m.a1 specific humidity 1 m.a2 specific humidity 2 dah tahu okey kita dah boleh calculate siap-siap based on temperature dengan relative humidity yang diberi untuk state 1 as well as state 2 maka daripada equation ni kita direct boleh dapat what is the value of specific humidity 3 nama property state 3 kita dah boleh dapat satu daripada sini ya okay, kita dah boleh dapat satu property untuk state 3 from this equation which is specific humidity okey so energy balancing pula konsep yang sama 1 campur 2 3 dan daripada equation ni juga kita boleh dapat h3 kalau okay, equation vapor balancing dapat specific humidity 3 kalau untuk energy balancing, kita akan dapat H3. Boleh calculate H3. So kita dah kita akan ada daripada dua step ni, kita akan ada apa dua properties untuk state 3 which is specific humidity, humidity 3 dengan enthalpy 3. Maka kita boleh gunakan dua non properties ini untuk calculate what is T3 and what is relative humidity 3 menggunakan formula-formula asas dalam uh, air properties yang kita dah belajar sebelum. Kita yang balik. Masukkan uh, dalam equation yang sesuai untuk dapatkan temperature dan juga relative humidity. Nah, jadi step untuk adiabatic mixing sebenarnya uh, direct je lah. Tak ada apa. Direct. Satu campur dua sama dengan tiga. That's it. Okay. Jadi nah, konsep tu mudah nak difahami. Kamu kena fahamkan. Okay, the temperature of state 3. Okay, kalau kita dah ada specificity 3, dah ada enthalpy 3, okay, kita boleh calculate the temperature of state 3 from the equation of total and enthalpy. H equals to HA plus specificity darab HV. Okay, ini equation total and enthalpy. Enthalpy total ialah enthalpy bahagian dry air plus enthalpy bahagian vapor. Logik lah energy dry air campur energy vapor. Cuma untuk energy vapor darabkan dengan specific humidity. Ini kalau kita kembangkan persamaan ni, HA adalah CPAT dengan specific humidity. Dan HV kita refer pada formula HV, bukan table, bukan bukan formula refer pada table sebab kita tak ada temperature 3. Maka HV jadi HG at 0 degree C plus CPV T. Maka equation akhir dia jadi ni. Nampak ah? So kita ada tiga property kat sini. H3 T3 dan specific humidity 3. So kalau kita dah ada history dan ada specific humidity 3 daripada dua analisis atas ni maka kita boleh dapat T3. Okay. Walaupun ada dua term T3 dalam ni tapi tak ada masalah dia still one un, one unknown. Tak ada masalah pun. Tak payah kalut. Ini just simple algebra. Alright. Ini, ha, ini equation Enthalpy equation kita akan gunakan untuk tentukan the temperature at state 3. Tapi kena dapatkan dulu lah. What is the enthalpy for state 3? And what is the enthalpy for specific humidity 3? Baru boleh solve temperature. Mana dapat dua-dua tu? From the mass and energy balancing. Dapat direct. Masukkan property-property yang ni, parameter-parameter ni. Okay, tu dapat specific humidity dengan enthalpy. Okay, and then untuk calculate relative humidity pula. Okay, relative humidity. Uh, of course, relative humidity sama dengan PV over PG. Okay, PV over PG. So, kena refer state 3 lah. PV3 and PG at temperature 3. So, kalau kita dah dapat temperature 3, kita dah dapat PG. So, PV kita dapat daripada mana, mana? PV dapat daripada hubungan specific humidity. Specific humidity 3 sama dengan 0.622 PV3 bagi PA ah, ha, ni PA3 eh PA3 kat sini so PA3 ni satu unknown pula macam dapat PA3 tak ada masalah PA3 pressure dry air sama je dengan pre, total pressure minus PV total pressure biasanya 100 kPa lah so, kita boleh gantikan that term kat sini untuk PA maka dalam persamaan ni ada satu unknown saja, iaitu PV3 Apa kita akan tengok dalam analisis sekejap ni. Jadi, kita, this is the analysis. And this is the analysis uh, untuk adiabatic mixing of S3. It's quite simple, quite direct. Sebab dia cuma campur. 1 plus 2 equals to 3. Ingat tu je. And then yang lain, kamu boleh refer pada formula-formula, uh, enthalpy dan juga humidity. Untuk calculate dia punya properties. So, normally untuk... Uh, problem ekstrim ni kita nak tahulah sama ada kesan kita campurkan treated air dengan fresh air. Okay, Kesannya treated air campur fresh air adakah dia akan menyebabkan udara tu Condition air ni berada pada comfort zone ataupun dah terkeluar daripada comfort zone. Ha, itu kita nak tahulah. Sejad so, kita boleh control. Okay, kita boleh control. Biasanya dalam real operation kita akan control apa untuk dapat property yang kita nak. Sebenarnya kita akan control flow rate. Flow rate ni sebenarnya very powerful. Nampak macam tak ada apa-apa tapi tak memberikan kesan yang besar. Tapi sebenarnya ia sangat memberikan kesan. V dot ni. V dot akan efek M dot A. M dot A. V dot directly akan efek M dot A. Melalui hubungan ideal gas law. So kalau kita perhatikan M dot A ni akan mempengaruhi semua nilai properties. Okay. Kalau dia besar, maka dia akan jadi lebih dominant. Okay, contohnya, kalau treated air masuk volume 100 m3 per second. Treated air 100. Fresh air 10. Fresh air 10 m3 per second. Treated air 100. Okey, soalan dia. Condition air ni akan lebih cenderung menghampiri sifat-sifat treated, treated air ataupun sifat-sifat fresh air. Condition air ni hasil campur. Kan hasil campur contohnya macam kita campur air panas campur air sejuk e jadi air suam okay. Air sejuk air panas campur air sejuk jadi air suam So air suam tu temperature air suam tu akan menghampiri temperature yang mana Temperature air sejuk kan temperature air panas Dia bergantung kepada Mass Jumlah mass Maka that's why V dot ni sangat penting dalam Real operation Kamu boleh control kamu control pandai control V dot Kamu pandai control V dot untuk treated air untuk air fresh air, maka kamu boleh dapat temperature dengan humidity yang kamu nak. Dengan hanya control flow rate. Ha, jadi soalan saya tadi, treated air 100 meter cube per second, fresh air 10 meter cube per second. So condition air akan ikut yang mana? Akan menghampiri sifat yang mana? Satu ke dua? Soalan, siapa-siapa siapa volunteer nak jawab apa dia? Satu. Yang Hello? Ha, tadi siapa satu, ada satu. suara? Apa dia? Ha, jawab kan dengan betul. Satu. Take one. Confirm. Confident. Ha. Saya getak sikit habis dia. Goyang. Jawapan kamu take one. Confirm, Confirm. kan? take one. Confirm. One. Okay. Confirm. Okey. Betul. Ha, bagus. Jangan goyang orang getak kita boleh berdasarkan prinsip sains. Okay, prinsip sains. Mass yang lebih besar akan mempengaruhi final state. Okay, contohnya, kalau temperature 1 adalah uh, 30 degrees, temperature 2 adalah 20 degrees. Contoh, saya lah. T1, 30. Fresh air, atau T2, 20. Volume flow rate, 1 jauh lebih besar daripada untuk state 2. Maka state 3 akan menghampiri 30 degrees. State 3, temperature state 3 akan menghampiri 30 degrees. Sebab volume fluoride 1 lebih besar. Ni logik saja. Sama lah kamu, kamu campur tadi lah, air panas dengan air sejuk. Kalau air panas tu banyak, air sejuk sikit, maka temperature akhir air suam tu adalah menghampiri temperature air panas. Bukan menghampiri temperature air sejuk. Betul tak? Ha, logik. Benda yang kita dah tahu daripada kecil. Daripada zaman meratah Milo lagi. Okay. Ya, yeah. zaman kena marah dengan mak asyik mencuri Milo daripada dapur. Alright, so benda-benda simple macam ni tak payah nak. apa kita nak kalut daripada segi analysis. Yang ni maknanya kalau kamu belajar ni, kamu makna boleh appreciate apa yang kamu dah nampak di sekitar kamu selama ini. This equations. Okey, equations ni kamu boleh olah untuk pelbagai sistem yang lain dengan menggunakan konsep yang sama. Mass balancing and energy balancing. Okay, mass balancing and energy balancing ni bukan setakat untuk aircon. Eh. Saya ingat kamu tak tak confine ataupun tak trapped kamu punya mindset. Ingat mass balancing energy balancing ni hanya sesuai untuk analysis aircon. The, it is suitable for any kind of process that involves heat and fluid. Okay, mass balancing, energy balancing. Apa-apa sahaja. Kamu boleh start whatever analysis yang kamu nak buat dengan mass balancing and energy balancing. Untuk kamu dapatkan parameter yang kamu nak analyze berdasarkan persoalan kamu. Contohnya uh, berapa banyak kadar penyejukan satu sistem. So buat mass balancing energy balancing whatever the fluid, whatever the kind of system sekalipun. Boleh start dengan ni. Okey, clear ah? Huh? Saya harap kamu tak confine diri kamu, mental kamu ingat semua ni untuk aircon saja. As engineers, maknanya sekarang as engineers, kamu dah diajar how to apply mass balancing dengan energy balancing yang betul untuk problems melibatkan fluid dalam satu sistem yang ada heat transfer. Okay. Fluid dalam satu sistem yang ada heat transfer. Boleh pakai semua ni. Mass balance, energy balance. Cuma tak adalah untuk untuk case yang mana fluid tu berada pada keadaan liquid, tak ada lah vapor dah. Right. Tak ada lah dry air. So kamu liquid sajalah. Satu portion saja. Mass balance. Jadi kamu kena apply logic dekat situ. Okay, apply logic. This is just mathematical system untuk kita apply logical sequence of scientific analysis ataupun reasoning dalam semua kita punya problem atau proses yang kita akan jumpa. Alright. So, um, untuk adiabatic mixing of air stream, kalau tak ada soalan, kita boleh go kepada the example. Example number 3 ni saya buat dalam bentuk uh, analisisnya kita gunakan psychometric chart. Yeah, kita gunakan psychometric chart just to uh, introduce how to use it. As well as ada konsep lah penting, ada konsep penting yang saya nak tunjukkan melalui adiabatic batik apa kristal geometri cat Sekejap ada satu benda saya nak sebut tadi Okey, patah balik okay, Saya patah balik sini untuk energy balance Ada satu benda yang penting saya nak sebut um, About adiabatic condition okay, dalam, dalam energy balance yang kita buat ni Energy balance ni Hanya sesuai jika tiada Heat transfer Between the system Fluid, fluid ini dengan surrounding melalui the walls of the mixing chamber. Ini kita assume proses ada batik. Tapi kalau tak ada batik. Kalau tak ada batik. contohnya udara berada pada suhu yang rendah. Udara okay, berada pada suhu yang rendah. Maka haba fluid yang bercampur ni sebahagian daripada habanya keluar ke surrounding. Sebab udara luar sejuk. Contohnya dia keluar sebanyak 100 watt. Ada Q lah banyak kita, kita boleh tulis. Ada Q ambient. Q ke M ambient. Haba yang keluar ke ambient. So kalau sistem tu tidak adiabatik. Okay, non adiabatik. Macam mana kita nak adjust kita punya mathematical model ni. Ni kita nak adjust. Kat mana? Kat sini je lah. Untuk mass balance dengan dry air dengan vapor sama. Tak ada masalah. Sebab bukan mass yang bocor. Bukan mass yang keluar just yes, energy maka kita akan adjust pada energy balance so kat mana nak letak Q tadi Q surrounding Q ambient tadi kat bahagian kiri ke bahagian kanan kita kena tahu ada satu parameter tambahan iaitu Q out Q loss Q loss ke surrounding so Q loss nak letak kat mana energy in ke energy out kena fikir yang tu je So, logiknya haba keluar. Haba keluar pada sistem. So, ini sistem. Ini garis merah ni adalah sistem. So, apa-apa haba yang keluar is kena, kena, letak di belah kanan. Iaitu pada term energy out. So, tambah kat sini. Plus Q. Loss. Okay, plus Q. Loss. So, kalau misal kata Q loss so 100 watt, maka tulislah 100 watt kat sini nanti. Gantikan Q loss ni 100 watt. Jangan tulis negatif 100. Tak payah ambil kira dah sign plus minus sebab kita dah letak Q loss tu di tempat out Di out Maka memang uh, quantity saja kita nak. Magnitude saja Tak perlu signage. Tak perlu ambil kira signage plus minus. Dia confirm plus. Okay, plus kan. Plus 100. Alright. So untuk proses yang non-adiabatik, apa-apa proses sekalipun, itu je cara je. Kamu identify banyak haba yang masuk ataupun keluar daripada sistem dan uh, term dia contohnya Q dan letakkan di tempat yang betul untuk energy balancing. Sama dia bahagian input ataupun bahagian output. And then solve lah. Solve balik. Untuk dapatkan H3. Dapatkan kita dapat equation ni kita dapat H3. Right. Dapat H3 tapi dengan adiabatik tak ada Q. So kalau ada heat loss maka ada Q kat sini. Maka ambil Q lah heat loss. Okay. Enthalpy 3 adalah satu value yang telah mengambil kira heat loss. Kita okay, telah mengambil kira heat loss. Okey, so itu satu benda yang penting ya. Eh. Untuk semua engineering proses kena buat, boleh buat macam tu. Tapi kena buat macam tu lah sebab tidak ada adiabatik proses dalam dunia. Hampir-hampir tak ada. Walaupun kita insulate elok macam mana pun, as long as there is temperature difference akan ada lah heat flow. Cuma sikit ataupun banyak. Kalau banyak, kena ambil kira. Kalau sangat-sangat sikit, relatif kepada heat transfer yang sedang berlaku dalam sistem, maka kita sebagai engineer ada hak untuk kata it is negligible. Kita assume ada dia bati. So it is up to your decision making semata-mata. Okay. Tidak ada lecturer kat tempat kerja kamu yang akan marking kamu kata salah. Betul. Tak ada. I think this up to you. Kalau kamu rasa itu perlu, penting, ambil kira, ambil kira. Kalau tak perlu, abaikan. Alright. So, tidak ada buat kerja lagi untuk markah. Semuanya untuk dapat output yang betul sahaja. Okay, so the problem untuk example 3, kita ada treated air. 22 degrees Celsius and relative humidity is 70%. So, udara ni sejuk lah. Maknanya mungkin uh, proses sebelum ni adalah uh, cooling. Okay, cooling proses. Okay, so udara pada treated air adalah uh, cold air, 22 degrees and 70% humidity, flow rate 2.2 meter cube per second. And then fresh air is taken in from outside at 30 degrees C and 60%. Okay, 30 degrees and 60% at flow rate 0.8. Ini uh, keadaan normal lah, ambient lah. 30 degrees and 60%. Jadi so, campur dalam satu adiabatic machine chamber. Soalan dia adalah determine the comfort level. Bukan tanya, bukan tanya temperature berapa relative humidity berapa. Tapi directly soalan ni adalah tentang is the air, the condition air comfortable. Itu ha, soalan. Jadi nak jawab soalan tu actually kena cari temperature kan relative humidity. So jangan kalut lah kalau dapat soalan macam ni determine the comfort level. Nak cari apa ni? Kamu yang dalam palau nak calculate je. Ya? Calculate, calculate, calculate. Tapi dapat soalan determine the comfort level. Ini macam mana nak calculate. So actually it's just the same. Process analysis. Tetapi at the end. Kamu kena buat conclusion. Comfort ataupun tidak. Berdasarkan temperature dengan relative humidity yang telah kamu cari. Okay. So assume the air pressure is constant at 100 kPa untuk semua extreme. 1, 2 dengan 3 semua 100 kPa. Okay, dan dari segi mass balance dengan uh, vapor balance based on apa yang kita dah buat previously, it is just 1 plus 2 equals to 3. Okay, saya go, for, go forward eh. cepat. Eh. 1 plus 2 equals to 3 saja. Sama juga dengan energy balance, kita assume dia adiabatic so tidak ada heat loss to the surrounding. <coughs> Okay, to determine the comfort level of the condition air, the temperature and relative humidity of state 3 must be known. Jadi kita akan buat, temperature kita boleh calculate based on this formula, enthalpy formula. Then untuk uh, relative humidity ada formula yang satu lagi itulah. So kita akan buat problem ni based on psychometric chart. Okay psychometric chart, alright. Okay, perhatikan macam nak guna psychometric chart in real life apa aircon system analysis. Dan proses ni adalah uh, proses ni adalah mixing eh. Kita refer pada proses mixing. First of all, kita tandakan state 1 and state 2. State 1 dulu and then state 2. Okay, state 1 mana? Sini. Based on temperature 22 and 70%. Alright, that is state 1. State 2 pula mana? Okay, tak apa. Sebelum kita tengok state 2, kita keluarkanlah properties of state 1 based on chart. Make sure kamu dapat semua nilai-nilai ni -nilai dengan betul. Betul kedua ni. Alright. Okay. So, this ada specific humidity, enthalpy and specific volume. Kita keluarkan specific volume sekali ya. Eh? Untuk kita mudah calculate m dot Sebelum ni, kalau kita buat analisis tanpa menggunakan chart, kita calculate m dot a m dot a. m dot a guna formula ideal gas betul tak pv mrt T ha, tapi kalau kita gunakan cat tak payah guna pv mrt keluarkan specific volume v kecil ni v1 keluarkan specific volume ha, kita boleh guna specific volume untuk calculate m dot okey clear ha? Then, jadi sedikit je beza tapi sebenarnya jawapan sama okay, jawapan sama Alright, um, that is for state one. And then state 2 kat situ, 30°C 30 degree C and 60%. So, tandakan dua-dua dan dapatkan properties. Okay, kita dah settle. Dapat properties state 1 dengan state 2. Ingat balik macam mana dapat semua ni. Mana enthalpy nak baca kat mana? Kresimiti nak baca kat mana? Speed volume nak baca macam mana? Okay. Dalam K ni tak payahlah kalkulat, uh, tak payah tentukan apa, uh, wet bar dengan uh, dew point temperature. Tak perlu. Tak diperlukan kat sini. So, um, next step. Okay, kita dah ada property software. Ingat ya, yeah, kalau kita gunakan chat, benda tu jadi simple. Seminit, siap. Dah dapat properties untuk dua-dua state. One and two. Kalau kamu gunakan formula, setengah jam belum, belum tentu settle. Kalau kamu baru nak start belajar, nak buat, mungkin setengah jam tak tak selesai lagi. Air properties state one dengan state two. Kalau dah exam time nanti, kamu kena target untuk contohnya untuk satu state kalau dia dah, dah diberi temperature dengan relative humidity dengan volume volume apa volume flow rate maka kalau kita kamu gunakan formula it should be around paling tinggi lah 10 minutes paling tinggi untuk dapatkan this properties relative humidity dengan n tapi dengan m dot a m dot paling tinggi 10 minit kalau dapat less than 5 minit itu terbaik cekap atau on the way lah tu nak dapat A. Okay, on the way nak dapat A kalau boleh buat less than 5 minutes. So kamu kena faham dia punya flow lah. Flow analysis. Table of properties pun dah tahu kat mana. Apa lah siap, siap apa muka berapa. Okay, untuk dapatkan property of vapor, apa temperature, table, pressure table, sekian-sekian. Kau boleh hafal. Saya masa mengaji tu memang antara kerja saya sambil-sambil buat kerja tak faedah yang lain ialah menghafal mengapa benda-benda yang pelik. Ha, macam contohnya muka surat berapa, nilai suhu, nilai entalpi untuk standard air condition. Benda-benda yang penting lah. Ha, tapi tak disuruh hafal pun. Tapi akan memudahkan kita buat analisis benda dalam exam memudahkan kita. Sebab kadang-kadang tak perlu refer table pun. Dah ada nombor dalam kepala. Kalau kebetulan nombor tu yang keluar dalam exam. Alright. Okay, so kita buat untuk analisis adiabatic mixing ni adalah uh, Okey, um, first of all, dry air mass balance. Okay, satu campur dua sama dengan tiga. So, tentukan M dot A1 dengan M dot A2 by using this relationship. M dot A sama dengan V dot over V. Specific volume. Volume flow rate bagi dengan specific volume. So, simple, tak payah guna PV, MRT. Tapi jawapannya sama je. jawapan sama. Okay, clear? That's why kita keluarkan property specific volume tadi. 0.853 untuk state 1 dengan 0.879 untuk state 2. Maka dapatlah direct 2.58 dengan 0.91. Okay, berdasarkan daripada analisis pada uh, peringkat awal ni, kita akan dapati M.A1 berapa? Uh, 2.5 lebih kurang 2.5 kali ganda lebih banyak daripada M.A2, betul? Okay. Maksudnya M.A1 dominant. M.A1 dominant daripada M.A2. 2 2.5 kali ganda lebih besar. Maka kita boleh expect temperature 3 atau humidity 3 akan menghampiri sifat-sifat state 1. Okay. Akan menghampiri sifat-sifat state 1 sebab M.A1 lebih besar daripada M.A2. Alright. So itu first level of conclusion yang kita boleh buat. Okey, so M2A3 3.49 campur dengan je. Tentukan spesifik 3 dengan 3. So cara dia ialah gunakan vapor balancing untuk dapatkan spesifik 3. Dia okay, dapat 0.0128 and then gunakan energy balancing untuk dapatkan enthalpy 3. Energy balancing untuk enthalpy 3. So dapat H3 57. Alright. So next step, temperature and humidity of state 3 from psychometric chart. Oh, okay. Untuk case ni saya dah mudahkan lah analisis. Kita dah ada specificity 3, kita dah ada history, maka kita plotkan atas chart untuk dapatkan temperature dengan relative humidity. Tak payah guna formula lah nak guna nak, nak calculate temperature dengan humidity. Tapi kamu boleh repeat this uh, question Solve the problem menggunakan uh, Formula okay, Supaya kamu familiar Dengan cara nak dapatkan temperature Daripada these two properties Kena okay, familiar Sebab itu kemungkinan Gunakan Chart Is Very minimal okay, Bukannya tak pernah Diberi dalam exam Student boleh guna chart Tetapi jarang-jarang Jadi kamu dah Kamu memang nak kena mahirlah Dengan gunakan formula itu wajib. Kemahiran gunakan chart bonus untuk tujuan assessment. Tetapi untuk tujuan real life psychometric chart wajib mahir. Okay. untuk tujuan real life engineering nanti. Psychometric chart kamu wajib mahir penggunaan. Okey, so dapat direct eh. T3 dengan T3 is 24.3 and 67% based on plotting of state 3 daripada dua sifat yang diketahui ni untuk state 3. Okay. So, secara logiknya, uh, state 3 should be between state 1 and 2. State 3 should be between, di antara. Nah, ha, itu logik. Okay. Sebab state 3 adalah hasil campur satu dengan dua. Takkan dia keluar daripada orbit satu dengan dua. Dia mesti berada dalam orbit tu. Satu dengan dua. Mana temperature dia tak boleh lebih 30 dan tak boleh rendah daripada 22. Ha, itu logik. Right? Betul juga dengan relative humidity. So, um, dari segi kesimpulan lah daripada base, daripada ni, temperature dengan humidity yang diketahui ni, temperature 24, comfortable. Betul tak? Ada? Temperature 24 dalam comfort range. Tapi relative humidity 67%. Lebih tinggi daripada comfort range. 60% maksimum 40 ke 60 kan Untuk letih humidity So kita boleh kata Secara conclusionnya The condition air Only Partially Separuh saja Sebahagian saja Meets the comfort Requirement Problem ni Ialah pada The humidity The humidity Of the treated air Of fresh air Dua-dua Salah satu Salah satu Itu pun dua-dua sekali Treated air Of fresh air Should be reduced To less than 60% Before mixing. So kita perhatikan. Lentimity 67 ni. Lentimity okay, 67 ni berlaku disebabkan. State 1. activity 70. State 2. 60. Dua-dua dah memang. Lebih tinggi daripada. Comfort zone. Betul tak? Lebih tinggi. Daripada comfort zone. 60%. So confirm state 3. Takkan dapat. Dalam comfort zone. Nah, jadi. Uh, statement ni, conclusion ni uh, Mengatakan salah satu Salah satu, udara ni sepatutnya Masuk dalam mixing chamber Dalam keadaan relative humidity dia Less than 60% Jadi, bila dicampur Ada harapan untuk uh, Condition air mempunyai relative humidity Less than 60% Ataupun dalam 40 to 60% Itu nah, secara conclusion Macam mana nak buat, saya cakap Pandai-pandailah <tuh> Ini logiknya kamu kontrol kat sini, treated air. Sebab nak kontrol fresh air mungkin susah. Dia punya kondisi adalah humidity. Kecuali kalau kamu letak heater kat sini. Heater. Heater kat depan. Jadi bila kamu heat, panaskan udara, temperature naik sikit, tetapi relative humidity akan drop. Okay. Udara jadi kering. Right? Letak heater di fresh air portion. Itu pun boleh juga. Kalau kamu tak nak kacau dah proses cooling kat sini, kamu boleh kacau fresh air intake, letak heater. Ha, bukan kata tak boleh letak, boleh lah kan. Fresh air ni walaupun ga, kalau boleh kita nak supaya dia masuk dalam keadaan normal, normal condition. Tapi fresh air ni ingat, fresh air ni kita masukkan semata-mata untuk increase oksigen. Jadi kalau kita tak kacau oksigen level, tak apalah kita boleh buat je apa-apa proses kat depan ni pun. Betul tak? Ha, jadi dua-duanya jadi treated air. Treated air one, double udara building dan treated air untuk fresh air. Yeah. jadi dia akan jadi sistem yang macam ni. So itu adalah based on your creativity as engineers. Creativity yang datang daripada knowledge, the right kind of knowledge. So what are what are the, the right kind of knowledge? Inilah dia semua. Yang kamu belajar dalam chapter ni adalah the right systematic understanding about what is air conditioning. Okay, jadi kamu boleh mix and match. Okay, mix and match proses-proses tersebut. Dia tak boleh, dia tak perlu fix pun pada satu-satu keadaan yang sama je semua. Kamu boleh mix and match. Apa-apa proses yang kamu nak, uh, even properties yang kamu nak, kamu nak boleh boleh apa fixkan dia. Tailorkan dia. Kamu nak temperature macam ni, okey proses yang sepatutnya macam ni. Kamu nak humidity macam ni, okey proses sepatutnya macam ni. Boleh campur-campur. Alright? So, the things that you have learned akan membantu kamu lah ke arah being a more creative engineering practitioner. Jadi jangan yang saya minta sangat-sangat apa benda yang kamu dah belajar dari chapter 1 sampai sekarang ni, kamu jangan letak dalam satu constraint environment dalam kepala otak kamu. Dalam mental kamu lah. Alright? Jangan ingat benda ni untuk satu keadaan macam ni je. Tak. It can be used in so many ways. Boleh campur lagi dengan proses-proses lain, disiplin lain. Contohnya boleh campur dengan dynamic, boleh campur dengan fluid mechanic, boleh campur dengan material science, campur-campur-campur semua akan untuk dapat satu engineering system yang functioning mengikut objektif yang kamu dah set Campur, campur tolak, campur tolak semua. Combine all, everything. Dan jangan lupa juga kepentingan pros, kepentingan manufacturing process. Sebab jangan buat design yang mana tak boleh manufacture. Itu nah, benda paling penting. Ya, okay, design punya lah bagus. 100 muka surat, dokumen design. Tengok-tengok, muka surat pertama pun dah tak lepas nak, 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 nak manufacture. Design muka surat pertama dah tak lepas. Dia tak ada teknologi dalam seluruh dalam semester yang boleh manufacture benda ni. So, macam mana nak buat? Tak boleh buat lah. Rugilah muka design. So, make sure everything you do is integrated. Jangan fikir asing-asing. Integrated. Kamu dah part five part 5 memang dah start nak kena integrate and have a holistic mindset tentang engineering profession ataupun engineering process. Holistic. Combine everything. Kamu sebenarnya didedahkan dengan lebih detail sepatutnya dalam apa khusus design yang kamu tengah habis sekarang so wallah-wallah lah sama ada kamu menunjukkan cara-cara itu. Tapi saya explain ni supaya kamu lebih perhatilah dengan apa yang kamu akan buat bukan setakat untuk untuk dapatkan degree okay. tetapi juga untuk real life application nanti siapa yang bijak integrate semua sekali maklumat information whatever you have learned all the discipline jadi uh, satu satu comprehensive knowledge uh, itu adalah orang yang bakal menjadi engineers yang hebat right so, itu syarat dia kena ada holistic view of all the knowledge yang kita belajar. Termasuk bahasa. Bahasa pun penting. Okey, so kalau kita nak gambarkan proses tadi ni, satu, dua dengan tiga, logiknya tiga akan berada di antara satu dengan dua. Okay, kalau kita plotkan tadi, plotkan tadi ni, based on specific 3 three dengan history, state three akan berada kat sini. Okay, state three akan berada di sini, iaitu between one and two. Dan dia menghampiri one. Nampak? Menghampiri satu. Kalau kita, kalau kita draw a line between 1 and 2. Kita draw a line, this blue line. Maka kita akan dapatkan 3 sepatutnya di atas that line. Dia tak boleh lari daripada that line. Dia sepatutnya di atas that line. Ah, ini hubungan. Kalau kita nak lukis dalam circle matrix chart. Kita akan nampak satu hubungan yang sangat komprehensif uh, lah. Between state 1, 2 and 3. Okay. Uh, Comprehensif relationship. Tiga tak boleh lagi daripada satu dengan dua. Dia mesti duduk di antara satu dengan dua dan kalau kita kandiskan line, dia duduk atas line. Jadi sifat tiga sangat bergantung kepada sifat satu dan dua. Alright. So, habis untuk air conditioning. So, next week, insyaAllah kita akan masuk final topic on combustion. Okay, combustion. Very interesting Topik Cuma quite tedious daripada segi Analysis, ha, tak, tak, tapi semua topik pun Sama, lah. tedious juga, ha, cuma ni Kena banyak, untuk combustion nanti kena banyak Refer table of properties Banyak, so kena Tahu lah nanti, kena cekap gunakan Table of properties tu dapatkan uh, Values, dan untuk combustion Nanti saya minta kamu buat Revision lah okay, Dalam tempoh seminggu ni kamu buat revision Tentang Kemi, chemistry. Ingat okay, lagi belajar kimia tak SPM? Kimia prinsip asas tentang chemical reaction. Macam mana nak buat balancing chemical reaction? Contohnya A campur B sampai uh, jadi C campur D. So macam mana nak buat balancing antara semua empat-empat komponen ni? So saya nak minta kamu revise balik aspek itu macam mana nak buat balancing of chemical reaction. Okay clear? Alright, soalan untuk air conditioning. Any questions? Any question? 12. 12.10. Hello, tak ada soalan kah? Bagus. Kalau tidak ada soalan, kita boleh bersurai, Pak. Ha. Okey, pukul 12.10 dah penat dah semua. Saya lagi penat. Saya sekarang berada di Alopongsu, Perak. Bukan di Kelang. Bukan di Alam bukan rumah. Saya mengembara dan terkandas disebabkan banjir dan tanah runtuh. Jadi saya tak dapat balik. Okey. Tak dapat balik Syaklah. Alright. So, hari ini kita ber saya ber bersiaran daripada jauh, daripada kampung. Alhamdulillah, selesailah juga, selesai untuk kerja saya pada hari ini Betul tak ada soalan ni? Eh? Betul tak, tak ada soalan? Tak ada sahaja Tak ada yang okey, yang boleh tak faham ke tak ni? Faham ke tak? tak, tak, tak perlu revise balik sendiri supaya ya, faham Ya, ha. bagus Tapi Kamu rasa susah ke senang nak faham sebenarnya? Ekonomi ni Uh, macam sebab kita dah belajar waktu diploma hari tu so ada macam knowledge sikit but uh -huh. ada addition lah juga. So Untuk diploma guna chat kot. Ah uh, guna yang sama juga. Formula pun ada. Ha ah. Ya tak apa kalau macam tu bagus je so this becomes a revision lah. Uh, tapi dengan apa explanation yang mungkin berbeza sedikit itu saja. Okay, so saya tak ada bagi soalan-soalan tutorial ke apa. So, you can do your own practice. Kamu adjust je soalan ni. Temperature one, temperature two, humidity ke flow rate, kamu ubah, kamu buat balik. That's it. Gunakan chart, gunakan cara chart, gunakan cara formula. Dua-dua buat. And then compare jawapan. Biasanya yang formula lebih tepat. Sebab chart ni kadang-kadang value-value dia kita buat anggaran. Betul tak? Anggaran. So, it is better to use uh, formulation. Buat dua-dua lah senang cerita supaya kamu mahir. Alright, so you can do your own problem. Create your own problems. Tak payah tunggu tutorial question. Just generate your own set of question. And then compare lah jawapan dengan kawan-kawan. Buat, buat buat soalan yang sama. Okay, kalau tak ada apa-apa, terima kasih banyak saya ucapkan kepada semua yang maintain constantly apa follow the lecture daripada awal sehingga akhir. Alhamdulillah dan insyaAllah next week kita akan start on combustion dan please um, revise chemical reaction balancing. Itu saja untuk untuk prepare for next week-nya uh, topik. Okay. So, terima kasih banyak. Saya akan post semula slide yang saya akan betulkan untuk humidifying, uh, dehumidifying tadi dalam uh, channel ni ya. dalam group lecture kita. on topic of dehumidification saja. Okay. So, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Dr. Terima kasih.